Kejohanan Tembak International Practical Shooting Confederation IPSC Polis Diraja Malaysia tahun 2022 telah bermula pada 21 sehingga 27 Februari 2022 yang lalu yang diadakan di lapang sasar Kelab Menembak Sasaran Syapadu Persin 20 Putrajaya. Kejohanan pada kali ini disertai seramai 682 penembak dari kelab-kelab menembak seluruh Malaysia, jabatan-jabatan kerajaan dan pasukan-pasukan keselamatan negara. Kru PDRM RMPTV berpeluang menemuramah Komisioner Polis Dato' Hazani bin Ghazali, Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam bagi mengikuti lanjut tentang kejohanan yang dianjurkan pada kali ini. Pertandingan International Practical Shooting berlangsung di lapangan sasaran Syapadu Putrajaya yang mana melibatkan hampir 700 orang, iaitu 682 penembak dari pelbagai agensi yang melibatkan 141 tim atau pasukan, di mana daripada 141, 41 adalah tim atau pasukan daripada wanita. Okey, sambutan kira kali ini lah kira terbesar yang pernah dianjurkan di Malaysia. Dan saya telah melihat sendiri pertandingan ini, memang cukup meriah. Dan untuk makluman, International Practical Shooting ini sepatutnya dipraktikkan kepada semua pasukan-pasukan penjata ataupun law enforcement ataupun military. Because it's a practical shooting. Yang pertama dalam IPS ini adalah berkaitan dengan pengendalian senjata api. Yang kedua, keselamatan. Okey. Dan barulah kita memikirkan di segi akurasi, ketepatan, kebatasan dan akhir sekali sebelum tembakan dibuat adalah strategi. Bagaimana penembak tu akan sokong menembak target-target yang telah ditetapkan. So, pertandingan kali ini melibatkan tiga kategori, iaitu Piala Pengarahan NKA, iaitu pertandingan antara elemen-elemen rakan NKA yang merangkumi semua batalion 69, unit tindak khas, Marine, PGU dan juga FRU. Dan seterusnya pertandingan bagi merebut Piala Ketua Polis Negara. Okey, melibatkan semua kontinjen-kontinjen dan juga jabatan-jabatan dalam PDRM. Dan terakhir sekali, iaitu pertandingan Royal Malaysia Police Open, terbuka kepada semua agensi-agensi dan pasukan keselamatan serta persatuan-persatuan menembak yang berdaftar dengan IPSC Malaysia. It's a big challenging, very good compare dengan pertandingan menembak accuracy, precision dan sebagainya. Because dalam IPSC ini is a practical dan kita kena bergerak, berlari, kepatasan, accuracy dan ambil kira. Kita juga dibantu sepenuhnya oleh range officer di bawah kendalian NROI. Okay, National Range Officer Institute, dan dialah dikira sebagai pengadil dan membantu sepenuhnya mengendalikan keseluruhan pertandingan untuk tiga kategori. Dan saya juga mengucapkan banyak terima kasih kepada Datuk Sri Syafiq bin Datuk Syahrani, iaitu tuan punya Syapadu Lapas Asar di Putrajaya, yang membantu kita dalam pelbagai sudut dan segi bagi menjayakan pertandingan pada tahun ini. Dan insyaAllah pada tahun akan datang, kita akan menjemput negara-negara jiran untuk bersama-sama dalam pertandingan Royal Malaysia Police Open. Saya juga telah berbincang dengan pihak Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan bagi memasukkan, bagi mendaftarkan pertandingan IPSC ini dalam kalender sukan negara. Dan insyaAllah kita mendapat sokongan padu daripada Menteri Belia dan Sukan, dan saya menjeru supaya semua pegawai dan anggota dalam PDRM untuk mengambil bahagian dalam practical shooting. Practical shooting ni bukan saja untuk regular polis, sebab sepatutnya kita dah start, kita bermula practical shooting ni di pusat-pusat latihan. It's a practical. Kejohanan ini mempertandingkan tiga kategori dan unit tindak khas telah dinobatkan sebagai juara kejohanan menembak IPSC Polis Diraja Malaysia tahun 2022 dengan membawa pulang Piala Pusingan Ketua Polis Negara dan Piala Pengarah KDNKA. Seterusnya, majlis penutupan telah dirasmikan oleh Yang Dihormati Inspektor Jeneral Tan Sri Akhil Sani bin Haji Abdul Hassani, Ketua Polis Negara, dan hadir bersama tetamu-tetamu kehormat. Sesungguhnya, acara yang penuh gilang gemilang sebegini dapat mengeratkan silaturahim di antara jabatan-jabatan kerajaan dan juga pasukan keselamatan negara.
Majulah sukan untuk negara.